Langkah penubuhan jawatankuasa reformasi cukai dilihat tepat bagi memastikan sistem percukaian negara ditambah baik bagi memberi lebihan hasil untuk negara. Penganalisis percukaian berpendapat ini merupakan masa yang terbaik untuk jawatankuasa tersebut meneliti dan memperkenalkan cadangan cukai-cukai baharu bagi individu atau syarikat yang berpendapatan tinggi. Dr. Muhammad Fairuz Abdul Razak ketika ditemui RTM mencadangkan tiga jenis cukai baharu yang relevan untuk diperkenalkan sekarang. Antaranya cukai digital, cukai warisan dan cukai modal. Cukai digital ialah cukai kepada peniaga-peniaga digital. Saya bagi contoh Facebook. Macam mana kita nak mengenakan cukai kepada Facebook, lepas tu cukai warisan. Cukai warisan maknanya hartanah pihak-pihak syarikat yang besar-besar mewariskan perniagaan tu kepada anak dia ke, saudara dia ke apa. Macam mana kita nak mencukaikan yang tu pula. Dan lagi satu, lebih capital good tax tu maknanya lebih kepada macam kalau kita listing, bila dia listing dia dapat duit berbilion-bilion tapi tak ada cukai untuk tu. So ini sebenarnya mencukaikan kepada benda pihak-pihak yang tinggi saja, yang bawah tidak kena apa-apa, rakyat tidak dibebankan langsung. Menteri Kewangan Lim Guan Eng sebelum ini turut menegaskan Kerajaan Persekutuan tidak merancang untuk menaikkan kadar cukai korporat dan individu. Sementara jawatankuasa reformasi cukai yang dipengerusikan Tan Sri Hasma Abdullah ditugaskan mengkaji semula sistem percukaian secara menyeluruh menjelang melanjawan 2019. Kita tidak dipanggil untuk beri apa-apa. Pesaja jawatankuasa baru di, rasanya dalam 7 hari yang lepas baru diwujudkan benda tu. So mungkin akan ada panggilan daripada jawatankuasa tersebut kepada semua persatuan-persatuan untuk memberikan idea, dan daripada idea itu mereka akan mengolah dan memberi tahu semua orang. Sebarang cukai baharu menurutnya perlu dipertimbangkan berdasarkan kecekapan di samping menggalakkan kemapanan ekonomi jangka panjang serta peningkatan produktiviti, tanpa membebankan rakyat berpendapatan rendah.